Hey guys, and welcome to my new video. Hari ni, macam yang aku dah post dekat IG, aku akan buat Q&A. Aku dah kumpul beberapa soalan. Oh dapat. And let's start. Okay. First question daripada Kirin, ataupun nama IG dia aku tak kat sini. Soalan pertama dia, suka brand luar or Positivo? Suka brand luar or brand local? Sorry eh. Suka Butterfinger or Positivo? First question dia, suka brand luar or brand local? Suka brand local. Sebab aku tak perlu lagi, so tak nak beli dekat luar. Sebab rasa luar tu lagi mahal daripada yang dalam, dan dia makan masa nak datang nak post ke sini. Dan aku rasa aku tak nak lagi bila aku dah pro semua, baru aku beli brand luar lah. Okay. Soalan kedua, suka Butterfinger or Positivo? Aku rasa aku suka Positivo sebab selama ni pun memang aku beli barang-barang aku. Ni obstacle yang aku tunjuk dekat IG tu ada. Semua aku beli dekat Positivo, dan aku tak pernah beli barang dekat Butterfinger. So aku rasa aku suka Positivo, dan kedai Positivo ni dekat dengan rumah aku. So Positivo, aku pilih Positivo. Nak dari soalan kedua daripada Nahrunil. Soalan pertama dia, umur berapa? Soalan kedua dia, dah land trip apa? Umur saya 12. Okay, 12. Dah land trip apa? Dah land of course only Fakey Oli, Shavit, Pop Shavit, Kate Flip, Switch Kate Flip, Heel Flip, Switch Heel Flip. Okay, itu je. Yang lain masih dalam proses. Okay, soalan ketiga daripada arifahmi.fb. What's your favourite fingerboard tricks? Okay, aku punya favourite fingerboard trick is probably gonna be kickflip. Sebab aku rasa kickflip trick yang paling susah. Aku dah belajar kickflip ni memang lama gila. Aku rasa dah dalam 3 atau 4 bulan. Dan sekarang baru boleh dah kickflip sikit-sikit lah, tapi tak selalu jadi. Okay, next question daripada Akil.083 ataupun 083. Game favourite apa? Game favourite aku, mula-mula aku suka Paladin, tapi sekarang aku dah suka Black Squad sebab kawan aku ada tunjuk kat aku main game Black Squad ni. So aku macam sukalah sebab aku suka main game tembak-tembak. Lagi satu istimewanya sebab dia free. Dia macam CSGO, tapi CSGO kan kena bayar, tapi Black Squad ni free je. Rasa itu memang berbaloi lah sebab dia punya game pun macam CSGO. Okay, next question daripada underscore Safia Farha underscore. What's your favourite game? Kan dia cakap tadi Black Squad. Okay, saya pergi ke next question pada Akak Zulaika ataupun nama Instagram di sini. Alhamdulillah. Dream setup aku probably, sekarang pun aku tengah kumpul duit nak beli benda ni. Aku nak deck dia, deck Pa'an Pro Deck. Kalau boleh aku letak gambar. Okay, Pa'an Pro Deck, dia punya truck, Undead Fucker Truck I think. Dia punya wheel, light speed wheel. Nanti kalau boleh aku letak gambar. Kalau tak boleh sorry. Korang boleh tengok dekat IG Positivo. Okay, next question daripada Farhan ataupun King Farhan. Nanti aku letak aja kat sini. Farhan ni sentak tak? Dia poyo. Next question daripada Nana underscore 1340. Soalan pertamanya favourite food, soalan kedua tu favourite drink, soalan ketiga favourite person, soalan keempat favourite place. Banyak ni favourite. Soalan kelima favourite memories. Okay, favourite food macam-macam, kecuali sayur. Aku tak makan sayur, sorry.
Sorry kepada vegetarian yang tengah tengok video ni. Sorry aku tak makan veggie. Soalan kedua daripada Nana. Favorite drink. Semua. Tak kisah, aku tak memilih. Minum je. Okay, soalan ketiga. Favorite person. Susah nak pilih. Semua kot, ramai orang. Ramai sangat. So, semua je. Daripada, okay, soalan keempat, sorry eh. Soalan keempat, favorite place. Shopping mall, maybe. Water park, shopping mall. Favorite memories. Memories masa beli fingerboard ni. Favorite memories gila sebab aku dapat beli fingerboard. Fingerboard ni memang dah lama aku nak cari. Finally jumpa juga. Aku ingat fingerboard ni ada jual kat luar negara je. Tapi dia ada jual dekat Malaysia juga. So aku macam excited gila. Aku hype. So aku macam wow, dapat beli. Then yeah, itulah favorite memories aku. Next question daripada Akak Syafiqah ataupun nama IG dia kat sini aku letak nanti. Lagu, soalan pertama, lagu favorite. Lagu favorite aku gonna be Keep Your Head Up. Aku letak dia punya apa nama lagu kat sini. Diam lah, bising lah. Kucing aku eh, kucing. Ha tu kucing aku, okay. Next, soalan kedua dia, idola fingerboard. Wish banyak weh. Mike, aku rasa aku susah nak sebut nama dia tapi aku tahu nama dia Mike. Okay, aku letak dekat sepi ni. Mike, Abang Syazrul, Abang Pak An, Abang Arif, Abang Gamarul Ahmad. Okay, aku listkan dekat tepi ni. Okay, daripada Abang Basli ataupun kat sini aku letak nama IG dia. Pandai noli flip? Tak, tak pandai. Noli pun tak pandai. Okay, next question dia eh. Daripada The Real Imran Syafi. Suka XO tak? Tak. Saya tak suka K-pop. Saya hanya tengok Running Man. Tu je. Sorry. Daripada XMail_SCI13. Okay, susah aku letak nama je dekat sini je lah. Okay. Beli fingerboard kat mana? Kat kedai lah. Alamak. tak. Gurau. Dekat kedai nama dia Positibu. Aku letak kat sini eh. So, pada now file N4UF4U_H4KIMI rasanya. Tapi aku rasa Naufal Hakimi, Naufal_Hakimi. Suka siapa? Tak suka siapa-siapa. Tak suka siapa-siapa. Suka ni. Kalau nak hadiahkan birthday aku bolehlah. Boleh. Okay, next question daripada jinyoung.co. Pelik nama dia. Okay, tak apa. Soalan pertama dia, kalau ada PS5, game apa yang first kau beli? Of course lah GTA. Alamak, tanya soalan. Okay, aku suka GTA tapi aku tak ada sebarang konsol pun dekat rumah aku. Aku rasa aku hanya main kat laptop. Itu je yang aku ada tempat aku main game. Ya, phone aku dan laptop kat rumah, kat bilik. Daripada Sofia_is, top 5 junior paling cute. Top 5 junior paling cute. Hana, Hani. Fazlin, Wafa, nama aku sendiri, Wafa. Tapi dia junior lah, aku suka dia. Tapi mungkin dia tak kenal aku. Dan lagi seorang aku tak tahu. Okay, daripada underscore Abang Galah. Bila nak tutup? Kau tahu tak itu soalan paling aku tak suka. Suka hati akulah aku nak tutup bila. Lebih emo, okay, tak apa. Aku tak kisah bagi soalan macam tu. Tapi janganlah yang sensitif sangat. Okay, daripada Safiyah Shazana.
satu kawan aku eh. Sayang aku tak? Tak, aku tak sayang dia. Sebab dia dah ada orang lain. Okay, daripada puteri dot daripada the dot puteri dot midat underscore. Pakai phone apa? Aku pakai phone Vivo Y55 ataupun Vivo YY5. Tapi dia Vivo. Tapi dia ada 5 dekat belakang atau dekat depan. Tak pasti. Okay. Next question daripada... Aduh, susah lah. Kenapa korang punya nama IG ni susah? Aku letak dia dekat sini. Okay. Dia tanya, suka tengok cerita apa? Suka tengok cerita apa? Suka tengok cerita apa? Hush, susah. Suka tengok cerita apa? Tak banyak cerita yang suka sebenarnya. Cerita suka... Tak banyak, tak tahulah. Cerita zombie, ha, cerita tubusan. Maybe, cerita tubusan. Dengan World War Z. Maybe. Okay, aku tak kasi nama dia sebab susah sangat nak sebut kan. Okay, next question daripada Patricia dot lover. Aku letak nama setakat dekat sini. Duduk mana? Duduk kat kerusi. Ni kerusi. Kerusi. Oh, sorry. Dia letak. Duduk dekat kerusi. Tak adalah. Duduk dekat. Dekat. Tak boleh tahu lah. Nanti korang serbu. Sorry. Daripada underscore Alia. Kawan aku lagi. Aku letak mengaji kat sini. Alia baik kan? Tak. Dia tak baik. Sebab dia selalu palau aku. Kalau dia ada kawan lain, dia palau aku. Okay. Nampak gayanya. Kita dah habis question kita. Dah tak ada dah. Okay. Pada yang bagi question ni, thank you very much. And please subscribe to me. Leave this video a big thumbs up. And you guys can comment what you guys think about this video. Or next video, what should I do? Okay. Thank you very much. And bye. See you on the next video.